Selamat pagi. Hai, tengah buat apa tu? Hari ni saya Yani dan juga saya punya Fatin lah, Fatin. Ya Allah, kami daripada Whole Construction, kami ada melawat tapak projek yang dah siap lah hari ni, iaitu dekat Kulim. Kalau saya akan tunjuk persekitaran tempat ni, dia di dalam kampung tau. So memang nampak macam tenang je. So okey, sekejap okey. Saya tunjuk ni kawasan ni lah tempat di mana projek yang kita dah siap, kita dah buat. Tapi kali ni berbeza sikit sebab kita tak buat rumah tau. Nak tahu benda apa, nanti kita akan tunjuk. Okey. Hari ni hari Sabtu, ramai yang cuti kan. So hujung minggu hari ni tengah buat apa? Tengah masak ke, dah makan ke? Sebab kita belum lunch lagi. Okey. Ramai yang memang nak buat rumah tapi tak tahu nak bajet macam mana, nak buat rumah yang macam mana, nak cari kontraktor yang macam mana, nak yang berkualiti betul. Kita lah ni memang kita kalau boleh nak rumah yang memang 100% berkualiti lah, sebab kita bayar kan. So kalau yang mana yang ada plan untuk buat rumah, tak kisahlah bila-bila pun, dah ada bajet, tapi nakkan khidmat nasihat, boleh PM kita. Kita insyaAllah kita akan bantulah mana yang boleh. So kita akan go through kepada rumah, kepada tapak projek yang kita live hari ni bersama dengan Fatin lah. Dia akan bagi tahu dengan lebih terperinci dekat area-area dekat tapak projek kita lah, tentang keluasan, tentang apa yang kita buat dan macam mana hasil yang kita dapat lah daripada kita punya projek kali ni. Okay, kita bersama dengan Fatin. Okay, Fatin. Okay, hai. Selamat pagi semua. Saya Fatin dari Whole Construction. Okay, baik. Okey, apa yang anda tengok semua sekarang ni, kita berada di Kulim lah, iaitu Kampung Keladi, Kulim. Okey, kalau tengok daripada sini, kita tak buat satu sebiji rumah banglo lah. Kat sini apa yang kita nampak, kita buat homestay 3 pintu. Okey, banglo ni dimiliki sepenuhnya oleh Puan Isla lah. Homestay. Okay, dia lebih kurang macam chalet lah, ala-ala nak hotel, lebih kurang macam tu lah. Okay, hari ni juga kita buat penyerahan kunci lah kepada tuan rumah. Dan rumah ni dijangka siap dalam lebih kurang tak sampai 6 bulan lah, lebih kurang macam tu lah. Okay, baik. Okay, Fatin nak tunjuk dulu dia punya design 3D ni lah. Boleh tengok dulu design 3D ni sama tak dengan kita punya projek. Okay, sekejap eh. Okay, sekejap ya. Okay, boleh tengok dulu. Nampak gelap tak? Okay, ni dia punya design lah. Dia punya design 3D dia. Okay, kita bina ni ikut design sebiji lah. Cumanya mungkin berbeza daripada segi warna cat. Daripada mungkin permintaan daripada tuan rumah semasa ke semasa lah. Okey, jom kita nak bawa anda semua masuk tengok dulu yang mana tak sabar nak tengok tu, kan? Okey, tim kita buka pintu pagar, kita nak masuk tengok dalam.
Okey, banglo ni homestay ni berharga lebih kurang dalam RM90,000 lebih-lebih kurang macam tu lah. Sebab satu unit jatuh dalam RM30,000 macam tu. Kita dah boleh dapat dalam satu bilik, satu toilet lah. Lepas tu ada ruang untuk sinki macam tu lah. Dia macam ala-ala hotel macam tu. Dia punya bilik. Untuk orang yang macam dah ada rumah, yang orang dah dah beli aset simpanan dan dia ada bajet untuk, dan dia ada tanah dan dia ada bajet untuk buat something, so bolehlah buat macam ni, homestay, chalet untuk balik tempat persinggahan kan. Okey, keluasan penuh dia 21 kali 33 dan satu bilik boleh dapat dalam 11 kali 16 kaki persegi lah. Keluasan penuh dia 600 lebih. Okey, sekejap nanti kita bawa masuk dalam, tengok bahagian dalam. Okey, yang mana yang nak tahu lagi detail mungkin tak dapat tangkap dalam live ni. Yang mana nak tahu lagi detail boleh PM saya, ada pin nombor dekat bawah, so boleh PM kita. Boleh PM kita. Kita akan cerita detail lah, ataupun nak lagi detail boleh sampai, boleh walk in di office kita di Taman Dahlia, berdekatan dengan Pasaraya Port Tory, menghala ke jalan Kilang Kecil lah. Okey. Kat mana ni? Kita dekat Kampung Keladi, dekat Kulim. Okey. Okey, untuk dia punya 3D, dia punya plan ni tak 100% daripada kita lah. Semua daripada tuan rumah sendirilah, nak ruang yang macam mana, nak kedudukan yang macam mana, boleh bagi tahu. Kita pihak kontraktor boleh bagi suggestion lah dan cadangan untuk kedudukan dan design. Okey, yang mana tengah tengok live ni boleh teruskan menonton live saya lah sampai akhir lah, sebab kita akan masuk dalam rumah kejap lagi. So yang mana nak bina rumah boleh PM kita. Okey. Okey, siapa ni? Kak eh? Zan. Ya, dia dah bagi tahu tadi, dia tanya kat mana. Kita sekarang dekat Kampung Keladi Kulim. Ya. Yang mana yang area Ulunas, yang area-area dekat sini, yang mana yang nak bina rumah tu, bolehlah PM kita. Okey, yang untuk kita tengok dekat luar ni, untuk spek-spek pembinaan kita, yang mana yang nampak ni lah kan, spek pembinaan kita, kita bagi full spek lah kepada anda semua, serta free gift dan hadiah yang menarik lah. Okey, untuk pemilihan warna, contohnya kan, pemilihan warna cat, pemilihan color atap genting, corak tile, semua 100% daripada anda semualah, daripada klien kita sendiri. Kerana kontraktor tak ada bagi terhad lah, macam kena pilih biru, kena pakai biru, tak. Semuanya daripada, terpulang kepada klien kita sendirilah. Kita sebagai kontraktor, kita akan suggest lah yang mana okey, yang mana tak, yang mana sesuai, yang mana tak lah, macam tu. Okey, ni homestay ni anggaran kos dalam RM90,000 lebih lah. Okey, jom kita nak masuk tengok dalam. Jom. Okey, kita tengok ni dia punya kaki lima, sebab kita ada 3 pintu. So, kita buat jadi satu kaki lima lah. Okey, ini saya masuk dia punya pintu yang pertama lah. Okey, boleh tengok. Ini dia punya ruang lah. Yang ruang ni 11 kali 16. Ya. Ya, Kulim kat tempat saya. Ya, boleh kalau nak jumpa pihak kita, boleh bagi tahu lah. Kita ada kat area sini je. Okey, saya view satu rumah ya. Okey, untuk wiring pun kita bagi sekali lah. Dia punya point wiring tu jangan risau. Kita bagilah semua
ni dia punya poin-poin tu. Okey, ni dia punya toilet lah. Okey, boleh tengok. Okey, ni dia punya pintu pun boleh pilih, dia punya corak tile pun boleh pilih lah. Ni aksesori ni semua kita bagi. Okey, ni dia punya sink lah. Kalau tengok daripada yang saya tunjuk tadi, dia lebih kurang ala-ala hotel lah. Untuk tempat-tempat persinggahan cantik lah kalau nak buat. Okey, boleh tengok. Ni semua tingkap-tingkap semua ni spek daripada kita bagilah. Okey, ni pun. Okey, baik. Okey, yang untuk proses loan kan, untuk yang nak buat rumah ni, nak buat homestay ke, nak buat chalet ke, boleh PM kita lah, kita akan ada khidmat konsul lah, percuma sahaja. Untuk pengurusan loan government, loan housing, pihak syarikat boleh tolong uruskan lah, boleh bantu anda. Tapi dia ada syarat-syarat prosedur dia lah. Yang mana yang masih tak tahu lagi dia punya prosedur tu, ataupun masih tahu tapi tak tahu macam mana dia pun nak buat tu kan. Boleh PM kita. Kita akan bagi tahu lah, dan kita akan ada khidmat untuk anda lah. Khidmat konsul untuk anda. Kita akan bagi tahu anda. Okey, kita juga nak bagi tahu kita punya whole construction bukan sekadar bina rumah sahaja. Kita juga buat renovation, kita juga buat jet rumah, kita juga ada service lain seperti tebang pokok, tambun tanah semualah. So jangan risau. Okey. Okey, bahagian dalaman dia tu cuma sama je. Dia ada bilik, ada ruang tandas. Okey, yang mana nak bina rumah tu, yang tengah cari kontraktor boleh PM kita. Kita sedia berkhidmat untuk anda lah. Ya. Tu saya nak bagi tahu lagi. Okey, untuk yang mana nak tahu pasal kita, boleh sentiasa dengan kita lah, boleh sentiasa follow kita, boleh sentiasa stay tu lah, sebab kita akan bagi tahu semasa ke semasa lah. Okey, kalau untuk sampai walk in office, okay, kita tak ada charge apa-apa lah untuk khidmat konsul kita, percuma sahaja. Okey, tim saya mungkin ada apa-apa nak cakap. Okey, tak ada apa-apa nak cakap. Okey, kita berhenti setakat ni sajalah dulu. Okey. Okey, mungkin kita nanti kita akan ada dalam live lagi, sentiasa setulah dengan kita. Okey, bersama dengan saya Fatin dari Ho Construction. Dan saya Yani daripada Whole Construction dan team. Okey, mungkin ada terkasar bahasa, mungkin ada tersilap kata, mohon maaf. Okey, kita daripada team Whole Construction, kontraktor bina rumah atas di area atas tanah sendiri di area Perlis, Kedah dan Penang. Okey, ingat Whole Construction, ingat kontraktor pilihan anda. Okey. Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat tengah hari, selamat menjamu selera semua.